Hari ini kita nak unboxing guys. Ini kita nak unboxing barang kiriman daripada Sibu Sarawak guys. Sibu Sarawak. Jom kita buka dah guys. Bye. Kita buka dulu guys. Kita tengok barang dia. Guys, barang ni guys. Letak Maggi guys. Barang apa guys? Kita tengok barang apa. Wow. Guys, kita tengok barang apa guys? Wow guys. Kuih Sarawak guys. Ini kalau panggil kuih apa? Kuih Sarawak. Kuih lengak. Kuih lengak guys. Dalam masa Sarawak kuih lengak. Paling popular di Sarawak guys. Kat Semenanjung tak ada. Ini guys. Tap. Ini guys, kita simpan dulu kuih ni. Banyak guys kuih. Banyak kuih guys. Banyak guys, banyak. Kuih ini guys, simpan dah guys. Okay guys, kita tengok serunya guys. Oh guys, kuih ini pada. Ini pun dah guys. Ini guys, ni dah. Daun sabung guys. Daun sabung. Banyak guys. Ini makanan tradisional orang Sarawak guys. Ini guys. Daun sabung guys. Hey guys, buah terung asam guys. Buah terung asam. Guys. Oh, nanti kita masak guys. Buah terung asam Sarawak. Ini lagi guys. Ni guys. Ya. Rempah patin guys. Ni kat Sarawak ada dah. Saja ada ni. Rempah patin. Kita buat stok nanti guys. Ya guys. Okey guys, ini dia. Ini dia pekasam pucuk getah guys. Pekasam pucuk getah. Pekasam pucuk getah guys.
guys, kita tengok apa ni guys. Ini dia guys, ragi Sarawak guys. Ragi Sarawak, nanti kita buat tapai guys. Ragi Sarawak. Barang-barang kiriman dari Sarawak guys. Okay guys, ini dia barang kiriman daripada Sarawak guys. Tengok guys, satu besen kuih guys. Dia ada rempah patin guys. Ini adalah paling popular kat Sarawak. Patin ni, dia buat sup guys. Kita buat sup. Sup apa? Sup babi ke, tulang babi ni. Memang sedap guys. Ini dia lagi Sarawak guys. Lagi Sarawak. Dan ini adalah bekasam pucuk getah guys. Kasam pucuk getah kapan? Orang Sarawak je pandai makan tak? Kasam daun kubah guys. Tau daun sabung guys. Daun sabung, orang Sarawak je ada makan tak? Ni guys, ni dia terong asam guys. Terong asam guys. Mantap, nanti kita masak lah, kita buat video. Nantikan video kami guys. Kita masak terong asam. Terima kasih orang Sarawak dah kirim barang banyak-banyak ni. Terima kasih.